Adakah anda tahu bahawa Jabatan Pengangkutan Jalan sedang menjalankan kempen bayaran tanpa tunai? Tahukah anda 99% pelanggan JPJ Batu Uban di Pulau Pinang telah membayar secara tanpa tunai? Di JPJ Perlis pula, lebih 91% telah turut membayar tanpa tunai. Anda semua memanglah hebat. Apakah bayaran tanpa tunai? Senang sahaja. Anda cuma perlu membayar dengan kad debit, iaitu kad ATM bank anda atau kad kredit. Mana-mana kad pun JPJ terima. Mudah saja kan? Apakah perkhidmatan JPJ yang boleh dibayar secara tanpa tunai? Semua perkhidmatan JPJ termasuklah memperbaharui lesen memandu serta cukai jalan kenderaan. Jika anda membayar secara tanpa tunai, anda telah menyumbang mewujudkan persekitaran yang lebih selamat, lebih berintegriti dan meningkatkan kecekapan penyampaian perkhidmatan JPJ kepada pelanggan. Apa tunggu lagi? Jom kita bayar tanpa tunai untuk semua perkhidmatan JPJ. Jangan lupa, cuma perlu bawa kad debit atau kad kredit sahaja bila anda mengunjungi kaunter perkhidmatan JPJ di seluruh negara. Terima kasih kepada anda yang membayar tanpa tunai. Kami hargai sumbangan anda.